Assalamualaikum kawan-kawan. Selamat datang ke Dunia Badul. Okey geng. Hari ni saya berada dekat Pantai Redang. Dekat Sekincan geng. Okey. Kalau korang nak tengok kat sini kan. Saya berada dekat atas jeti ni geng. Ni. Jeti nelayan geng. Ha, ni jeti tu. Sekarang kita berada dekat kawasan nelayan, tempat orang naikkan ikan. Mana kapal nelayan tu, bot-bot nelayan, dia parking situ, jadi hasil laut nanti dia buat naik kat sini lah. Ha, ini kawasan nelayan ni. Jadi saya memancing dekat kawasan dia orang. Tengok ni sungai dia. Tapi kalau korang nak datang sini, nama tempat ni ialah Pantai Redang. R-E-D-E-N-G. Redang ke Redang ke, ha, boleh lah. Tempat dia cantik sangat geng. Dia ada pokok-pokok. Ada pokok tu yang dia kemah, dia boleh duduk. Ada macam rumah tu. Ha, lepas tu dia ada kedai untuk kita shopping, kedai makanan, nak beli aiskrim, beli keropok, beli ikan masin, semua ada. Ha, lagi dia ada pemandangan yang cantik lah geng. Ha, pemandangan yang cantik di pantai ni, memang cantik pantai ni. Dia simple, pantai ni kecil tapi cantik ni. Lagi satu, pemandangan view waktu petang geng. Memang cantik sini geng. Korang datang sini lah waktu petang, waktu matahari nak terbenam tu. Pantai Redang Sekincan. Lagi satu, dekat sini ada laluan. Kalau korang tengok, ada laluan laluan apa, bot keluar masuk sini. Tengok belakang saya ni, bot nelayan geng. Dia tak tahu kita, dia nak pergi mana tu. Mesti jauh tu. Pengorbanan seorang nelayan geng. Kalau orang tak tahan mabuk geng. Okey geng, konten kita hari ni kita nak memancing ikan, ikan blues geng. Ikan belukang. Ni geng, saya pakai ayam. Tengok geng. Kita cangkuk isi ayam geng. Mata kail kita pakai besar geng. Mata kail kena tajam. Kita mancing ikan belukang sebab kawasan-kawasan ni memang pot dia lah geng. Kita beli ayam geng, tengok geng. RM9.76. Eh, RM8. Ha. Dah tak ada dah ayam ni. Kawasan ni semua ayam frozen. Tapi kalau korang nak beli ikan-ikan segar pun kat kawasan Sekincan ni lah. Okay geng, nak tengok saya balingan yang pertama. Jom, let's go. Let's go, ikut saya geng. Goyang lah geng. Seram lah geng. Harap-harap dapat lah geng eh. Geng, tengok geng. Kapal-kapal nelayan cantik-cantik geng. Warna merah, merah-merah, hijau, merah-hijau. Dia ada makna ke merah-hijau tu? Kenapa dia tak buat warna-warni macam dekat Kelantan? Warna-warni. Saya nak pasang, saya pergi pancing lagi satu. Let's go, pasang. Jom. Okay geng, strike geng, strike. Oh, mantap geng. Mantap geng. Uih, kuat geng. Oh, alhamdulillah geng. Jaya juga geng. Alhamdulillah geng. Dapat juga monster. Ada lumpur, lumpur. Okay geng, bukan kena kat mulut geng, tapi kena dekat pipi. Alhamdulillah geng. Alhamdulillah. Ikan belukang. Okey, bawa balik, tapau, tapau. Tapau, tapau. Okey geng, ni. Kita nak pergi buang sengat dia dulu. Buang sengat dia, lepas tu kita ambil ikan tu, simpan. Besar geng. Test tapak kaki geng. Ini kalau kat pertandingan ni bahagia ni kan. Oh boh, terlepas kan, terlepas. Oh, shock yang mancing sini kan. First time saya mancing sini kan. Ha, okey kan, lanjut. Okey kan, terbaling.
Okay, geng. Kalau tengok suasana kat sini kan, suasana macam best kan, eh? Tenang, eh? Ada bunyi burung, burung gagak, burung apa lagi, burung layang-layang. Macam tenang ya suasana petang kat sini. Lepas tu, kepada tu kita tengok bot nelayan keluar. Sambil kita nak tunggu kita punya apa, kita punya matakai tu kena ikan, kita boleh dapat macam-macam ilham ni. Kalau kita duduk kat tempat yang tenang macam ni, mungkin orang sini dia dah biasa dengan keadaan macam ni, dia rasa tak ada apa-apa tau kalau diorang lepak. Macam kita ni yang dah biasa duduk bandar, dia tiba dapat tempat macam ni, view yang macam ni, cantik macam ni, memang rasa seronok lah, kan? Tapi kalau dah hari-hari kat sini tak tahulah kan. Nanti petang kan kita tunjuk pemandangan matahari terbenam. Bahaya kan, dia kalau dah tarik kan ikan belukang ni, dia njut kau-kau kan, joran kita terbang kan. Kita tak duga tau. Goyang ni. Tadi tu lah nasib baik tak terbang ni. Okay, geng. Dia kadang-kadang goyang ni tipu je. Lanjut. Mantap, geng. Mantap, geng. Alhamdulillah. Ikan yang kedua, geng. Ikan yang kedua. Mantap, geng. Saiz-saiz macam ni. Hati-hati kan kalau nak pegang ikan ni, dia ada duri dia tu. Tapi kalau dah pegang, kena pegang kemas-kemas. Kemas-kemas maksudnya kuat-kuat terus lah. Jangan tak, biar dia tak boleh bergerak. Okay, geng, lanjut. Saya nak mancing ikan yang seterusnya. Okay, ready? Okay, geng. Ikan kat sini bijak-bijak jugalah, geng. Macam mana dia boleh curi umpan ayam tu, geng. Dia sekali dah tarik kuat tau. Lepas tu tengok umpan tak ada. Umpan tak ada. Banyak kali berlaku, geng. Okay, lepas ni saya tunjuk yang strike je, geng. Okay, goyang. Okay, geng, goyang, geng. Mana tali ni? Kuat lagi. Tengok, geng, dia nak mencuri umpan ni, geng. Aduh, tak ada, geng. Tengok, geng, macam tu lah panggil dia. Okey, geng, lanjut, geng. Alhamdulillah, geng. Ikan yang ketiga, geng. Ikan yang ketiga. Joran saya nyari-nyari jatuh tadi, geng. Gila. Nyari-nyari jatuh, geng, joran. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, geng. Ikan ketiga, geng. Kalau saiz macam ni memang mantap, geng. Tak, geng. Kita teruskan lagi. Dapat lagi, geng. Ikan yang keempat, geng. Alhamdulillah, geng. Ikan yang keempat, geng. Saiz ni macam ni buat masak asam pedas, geng. Okey, geng. Okay, geng. Mantap, coy. Mantap, geng. Tengok, geng. Wow. Bukan biasa-biasa belukang sini, geng. Oh.
Segan yang orang tengok kita, geng. Segan orang tengok kita. Geng, kau geng. Kenapa perut, geng? Ya Allah. Bukan kena mulut, kena perut. Okey, geng. Ini ikan yang keberapa eh? Lupa eh. Kelima. Bahaya betul. Boleh kena perut eh. Okay, geng. Alhamdulillah rezeki, geng. Boleh buat lauk banyak kita, geng. Kalau kita dapat berterusan macam ni. Okay, geng. Saya nak cuba lagi. Seronok lah, geng. Okay, geng. Sambil-sambil kita mancing ni. Sekarang dah pukul 6.24, geng. 6.24. Matahari nak terbenam, geng. Cuba tengok sana, geng. Cantik pemandangan ni. Cantik, geng. Ada jeti tu. Nampak jeti tu? Ada juga orang lain mancing kat situ. Pelawat-pelawat kan. Pelawat-pelawat datang. Rasanya boleh lah kalau korang datang. Bawa family korang. Nak bergambar-bergambar ke. Memang sesuai lah kat sini. Kalau nak mancing belukang pun sesuai kan. Tengok pancing saya dah goyang-goyang dah kan. Tapi kalau dia goyang kecil sikit-sikit tu geng. Itu bukan dia tu. Dia kalau dia dah goyang, dia sekali tarik je. Yang sikit-sikit tu saya rasa ikan belacak kot. Tak pun ikan lundu. Stincan banyak ikan lundu. Okey geng, kita lanjut geng. Saja tunjuk-tunjuk pemandangan cantik. Okey geng, tengok geng. Saya beli aiskrim geng. Korang pernah rasa tak aiskrim ni? Aiskrim ondeh-ondeh. Ini kali ketiga dah geng saya beli aiskrim ni. Hari ni saya nak korang tengok je aiskrim ondeh-ondeh. Ondeh-ondeh ni buah Melaka kan. Dia buah Melaka, gula Melaka. Buah Melaka tu. Dia macam kuih tu. Tapi kali ni dia buat macam jadi aiskrim. Sedap kan. Tengok eh. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana dalam dia? Dalam ni ada gula Melaka dengan kelapa. Tengok pemandangan kat belakang ni. Pemandangan matahari terbenam ni. Tengok kan? Dia punya gula Melaka. Kita dapat 5 ekor. Lepas tu pancing kita tak goyang-goyang lagi. Saya tadi belah sana. Kan dah tukar belah sini. Dah tukar tempat dah ni. Okay geng, aiskrim ni RM2.50 je geng. Kat tempat korang mesti ada kan. Kepada siapa-siapa yang dah lama tak makan aiskrim tu, boleh pergi cari aiskrim ni geng. Nestle geng, Nestle punya produk. Tengok geng, matahari. Ui, matahari terbenam geng, cantik. Yang penting saya dah dapat ikan ya. Lepas tu kita dapat tengok cahaya matahari terbenam. Air tak pasang-pasang lagi geng. Orang kata kalau air pasang ikan lagi besar. Okay geng, saya nak mancing. Okay geng. Dah, kita dah. Hari pun dah gelap geng. Sekarang kita nak ni tunjuk hasil kita ni. 5 ekor je geng. Saya 5 ekor. Kalau nak banyak kita kena standby sampai malam geng. Tapi cukuplah 5 ekor ni geng. Saya nak buat masak tempoyak geng. Tapi saya tak nak buat video lah geng. Penat lah geng. Kita simpan dulu ikan ni dalam peti ais. Kita dah bawa ais dah siap-siap geng.
Okay geng, tengok ni. Ni yang paling besar. Nampak ni yang paling besar geng. Mantap geng. Seekor ni pun cukup geng untuk makan seorang. Sebelum kita buat balik, kita patahkan dulu tengah dia dulu. Okay geng. Rasa-rasanya inilah detik-detik paling manis saya dapat ikan banyak juga ni kan. 5 ekor ni. Yang terlepas tu tak terkira lagi. Ni joran ni hampir-hampir nak apa? Nak terbang kan. Okeylah geng. Rasanya setakat ni je lah video daripada saya. Terima kasih kerana yang support. Yang belum support tu minta tolong support geng. Okey geng. Kita jumpa dia lagi di video akan datang. Okey, jangan lupa datang ke pantai Redang. Selalu dekat belah sana Pulau Redang kan. Ini pantai Redang. Sekincan geng, Sekincan Selangor. Okey, bye bye. Assalamualaikum. Bye bye. Zuz. Ada lampu geng.